Saya tak ada niat pun. Memanglah saya kata saya nak beli kereta Azia baru. Tapi saya kata saya tak jual awak kan. Kenapa awak hari ni tak perform? 8 tahun kita perform sama-sama. Drifting. Hari ni kenapa awak tak perform? Kenapa kita ke dalam semak hari ni? Ini bukan jalan yang sebenar nak pergi kerja. My baby. Ini bukan jalan sebenar. Kita sudah sesat. Alhamdulillah, alhamdulillah tak ada apa-apa. Hanya minta maaf lah pokok-pokok. Saya telah menzalimi anda pokok-pokok. Alhamdulillah, Allah lindung. Maaf lah. Allah lindung lagi. Tak langgar tiang. Tiga tiang ni, ya Allah. Mulalah tu.